esok puasa. Seronoknya. Esok puasa. Esok puasa. Inilah masanya aku kuruskan badan. Mari sini. Dua sengit, dua sengit, dua sengit, dua sengit. Air goreng. Bagi semua. Kata nak kuruskan badan. Bagi satu je. Mari balik. Aku beli satu je. Yang lain ni. Atuk, Daddy sedekahkan makanan ni. Tapi Ihsan yang beli. Terima kasih, Ihsan. Sama-sama. Bagus, Intan Bayu. Amalkan bersedekah di bulan puasa.